Sama pula angle macam video semalam. Memang ni je lah lawan utama. Okay, hari ni awal awal bangun, awal. Oops. Aduh, macam lagi. Aduh, tak buat. Sekejap. Taruh kamera. Tak muat nak buka bonet. Okay, hari ni nak pergi. Terima kasih lah, semalam dah cover majlis nikah, hari ni nak cover majlis sanding pula. Tapi agak awal lah, 8 dah ni. Sebab nak ambil gambar persiapan diorang dengan gambar majlis, sebelum majlis lah, apa yang berlaku dekat rumah. Dah final. Dah 30 minit dah ni perjalanan. Dekat je. Malahan pergi tempat tu pula. Baik, traffic light. Okay, dah sampai juga akhirnya. Kakak dalam pukul berapa siap? Sebab di sana pukul 1 lebih. Oh, okey, okey. Nanti siapa yang akan? Ada assistant kakak. Oh, tak apa. Nanti saya tu dengan cakap dengan assistant. Haa, boleh? Okey. Nak rekod dekat rumah majlis ni, bising DJ. Sebab speaker kuat, jadi kita pergi dekat kereta lah sekejap. Dia datang awal pula hari ni. Kena tunggu dalam 3 jam lebih baru kita start shoot. Lama ni tak tahu nak buat apa ni. Yang duduk dalam kereta sekejap, layan aircon. Settle juga shoot. Baru settle majlis. Pulau outdoor. Ini sekarang kita nak pergi outdoor. Kita nak shoot dekat Water Laksa ni. Jalan je banyak kita. Lupalah hari ni, hari Sabtu. Aku ambil port lain. Aku ada plan dekat sini. Okay, kita dah sampai. Kita shoot dekat, tadi asal nak shoot kat Kota Laksamana, tapi tempat tu dah jadi port downtown. Jadi kita kena tukar tempat. Kita pergi dekat dataran Satu Malaysia. Kita shoot dekat sini. Tadah. Kali ketiga tukar tempat. Sebab tempat tadi pun tak okey juga. Sebab ramai orang. Lepas tu macam panas sangat. Tukar, kita buat dekat Masjid Selat. Kat sini okey pula. Cantik pula. Dah lama tak buat kat sini. Okay, ni dah tengok, tunjuk gambar. Tunjuk sikit lah. 3 keping, 3, 4 keping. Okay. Okay tak? Cun kan? Gambar sini puji lah. Takkan, takkan tak puji kan? Sekarang kita nak mengala ke, mana pukul 7 dah ni. Pengantin nak belanja makan dekat Windmill. Mai segan pula. Kan nak balik terus. Ada belanja kan. Ya ke belanja? Dalam poket ada RM10 ni, tak keluar duit ni lagi. Kalau kita yang kena belanja, macam mana? Harap-harap lah. Serius, dalam poket ada RM20 sekarang ni, serius tadi pun. Minyak pun tak isi lagi. Esok
pula nak balik. Tukar plan. Berganti nak pergi dekat Old Town. Selalu datang sini ke? Fish lah sini. Sambung balik ke dunia. Okay, settle pun makan pengantin belanja. Oh, tengok aku punya rambut bersepah. Balik ni nak mandi. Tak suka sebenarnya pakai wax. Kalau pakai wax, tengok lah rambut dia macam ni. Bukan sebab wax sebenarnya. Sebab di sini tak reti pakai minyak rambut. Tak pandai berambut dah sebenarnya cakap. Nak botak tapi bambu pun dah tercabut lah. Macam mana boleh tercabut ni? Okay, akhirnya sampai juga rumah. Sebenarnya aduh lah, fast gila. Dah lupa nak rekod video tema outdoor. Ingat tak share sikit idea kan? Nak share idea. Nak share apa yang boleh lah. Share skill, knowledge yang ada tentang fotografi. Terlupa pula. Sebenarnya dah seronok sangat tadi. Maaf lah, video hari ni boring. No content.